Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syafiq Syukri Jalil dalam Semasa 4. Kesemua program melibatkan Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman terpaksa ditangguhkan ke satu tarikh yang akan diberitahu kemudian. Perkara berkenaan dimaklumkan Pejabat Menteri Besar Terengganu kepada media. Ini berikutan kemalangan yang menimpa Datuk Seri Ahmad Razif dan beliau kini memerlukan pengawasan doktor dan pegawai perubatan sekurang-kurangnya dalam tempoh 24 jam seterusnya. Beliau kini dilaporkan dirawat di sebuah hospital di Lembah Kelang. Antara program terdekat yang dijadualkan ialah esok pada Majlis Ucap Tama Negeri.